Perkongsian menarik kali ini, pelakon Zul Arifin menarik diri daripada pencalonan dalam ABPPH 34. Pelakon Zul Arifin sebentar tadi membuat pengumuman menarik diri daripada menyertai pertandingan ABPPH ke-34. Dia dicalonkan dalam kategori pelakon TV lelaki popular zombie dan gandingan serasi drama popular. Pengumuman tersebut dibuat menerusi kemas kini terbaharu di Instagram rasmi miliknya. Bintang filem sangkar itu juga menyatakan telah berkomunikasi dengan pihak penganjur, namun tidak menyatakan sebab utama dia menarik diri daripada majlis yang diadakan saban tahun untuk mengiktiraf populariti anak seni mengikut undian peminat masing-masing. Terdahulu anugerah ABPPH 34 yang mengangkat tema Kita Bersama ini mempertandingkan sebanyak 14 kategori utama yang bakal dipertandingkan adalah artis baharu lelaki popular, artis baharu wanita popular, pelakon filem lelaki popular, pelakon filem wanita popular, pelakon TV lelaki popular zombie, pelakon TV wanita popular zombie, penyanyi lelaki popular, penyanyi wanita popular, artis kolaborasi dua berkumpulan popular, artis komedi popular, artis bersetel popular, pengacara TV popular, penyampai radio popular, dan kategori baharu iaitu watak animasi popular. Turut dipertandingkan adalah 6 kategori online iaitu gandingan serasi drama popular, gandingan serasi filem popular, anugerah fantastik popular, watak antagonis popular, artis TikTok popular dan YouTuber popular. Ia dijadualkan berlangsung pada 13 November 2021. Sekian dari channel Sekadar Berita.